Assalamualaikum dan salam hormat, anda bersama saya Haris Ashraf Hasnan dalam Buletin Awani, di mana hari ini masuk hari ketiga gelora politik Melaka. Ianya masih lagi berpanjangan beberapa siri sidang media. Jika anda ikuti kami sejak 3 hari yang lalu, ini merupakan perkembangan yang cukup memberi impak yang baru dalam senario permainan politik sains politik di Malaysia. Tetapi pastinya ianya bukanlah perkara yang cukup indah bagi rakyat di negeri Melaka seperti yang kami bawakan suara rakyat semalam. Tapi pada ketika ini kita ingin memberi fokus tumpuan berkenaan dengan deklarasi ataupun pembubaran DUN Melaka. Bagaimana kita ingin memahaminya, bagaimana ianya memberi satu lanskap politik baharu dan juga bagaimana ianya boleh dilaksanakan termasuk pilihan raya tatkala COVID-19 masih lagi melanda negara. Berada di talian pada ketika ini, Profesor Madya Dato' Dr. Wan Ahmad Fauzi Wan Hussein, pakar perlembagaan dari Universiti Malaysia Pahang. Assalamualaikum, Prof. Terima kasih kerana sudi bersama dengan Ezra Awani. Pertama sekali, bagaimana kita ingin memahami keputusan yang dibuat oleh TYT Melaka, Tun Muhammad Ali Rostam, di mana speaker semalam, Datuk Seri Raup Yusof, menyatakan bahawa TYT telah pun bersetuju untuk membubarkan DUN. Pada masa sama, di peringkat Pakatan Harapan, mereka menyatakan bahawa Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman tidak mempunyai weightage ataupun capacity untuk memberi nasihat kepada TYT untuk membubarkan DUN kerana telah pun hilang majoriti. Bagaimana kita ingin memahami konteks itu pada di dalam negeri Melaka ini? Waalaikumsalam. Terima kasih. Kalau kita lihat apa yang berlaku di Melaka dan juga bagaimana TYT melaksanakan fungsi kuasa beliau, amat jelas bahawa apabila orang ketua menteri tidak lagi mempunyai kepercayaan majoriti ahli Dewan Undangan Negeri, maka dia hendaklah meletakkan jawatan dan dia boleh untuk meminta kepada TYT untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri tersebut. Dan kita lihat apabila permintaan dibuat kepada TYT, maka TYT boleh sama ada menerima permintaan untuk membubarkan DUN tersebut atau menerima peletakan jawatan Esko Kerajaan Negeri Melaka saja. Dan apa yang kita dimaklumkan melalui berita disampaikan oleh Speaker Dewan Undangan Negeri Melaka bahawa TYT Melaka telah berkenan untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri Melaka, dan saya lihat dan percaya perkenaan tersebut adalah selaras dengan peruntukan perlembagaan Kerajaan Negeri Melaka itu sendiri. Datuk, melihat kepada kenyataan yang dibuat oleh Pakatan Harapan Melaka, YB Adli Zahari menyatakan bahawa mereka ingin memfailkan kepada mahkamah berkenaan dengan keputusan yang dibuat oleh TYT ataupun pembubaran DUN ini, bagaimana kita ingin memahaminya? Adakah tindakan itu boleh dilakukan, iaitu untuk mencabar keputusan yang dibuat oleh TYT? Susulan kenyataan yang dibuat oleh YB Adli adalah kerana Datuk Seri Sulaiman, Ketua Menteri pada ketika ini, tidak mempunyai kapasiti untuk memaklumkan ataupun memberi nasihat kepada TYT kerana tidak lagi mempunyai majoriti. Pandangan Datuk bagaimana? Ya, sebab itulah dalam peruntukan Perlembagaan Kerajaan Negeri Melaka, ayat yang digunakan request, bukan advice. Sebab apa ni, Chief Minister telah hilang kepercayaan majoriti, dan jika sekiranya Chief Minister tidak hilang kepercayaan majoriti, maka beliau masih kekal sebagai seorang Ketua Menteri Melaka. Keputusan ataupun permintaan untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri boleh berlaku dalam dua keadaan. Pertama, dalam keadaan biasa di mana TYT perlu bertindak di atas nasihat Menteri Besar. Tetapi dalam keadaan apa ni, Chief Minister atau Ketua Menteri kan, mendapati dia sudah kehilangan kepercayaan majoriti, maka dia boleh memohon atau meminta TYT untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri Melaka, dan atas permintaan tersebut TYT sama ada memperkenankan pembubaran Dewan Undangan Negeri ataupun apa ni, tidak memperkenankan dan akibat menangguhkan, dan akibatnya Esko Kerajaan Negeri Melaka hendaklah
meletakkan jawatan. Jadi apa yang berlaku saya tidak lihat, walaupun pihak apa ni Pakatan Harapan boleh memfailkan prosiding di mahkamah, tapi dari segi undang-undangnya apa yang dilaksanakan oleh 2T adalah sempurna menurut peruntukan Perlembagaan Negeri Melaka. Ya. Antara perkara lain yang menjadi kerisauan, ya, boleh saya katakan kerisauan kerana pemimpin di peringkat persekutuan, di peringkat negeri maupun rakyat, suara rakyat yang kami bawakan, mereka khuatir apabila pembubaran DUN berlaku, pastinya pilihan raya akan pilihan raya negeri akan diadakan dalam satu tempoh, kalau diikutkan SPR dalam tempoh 60 hari. Tetapi beberapa peruntukan boleh dilaksanakan untuk mengelakkan daripada pilihan raya itu diadakan dalam tempoh pandemik ini, seperti apa yang kita lihat yang berlaku di Sarawak sebagai contoh. Bagaimana pandangan Datuk melihat kepada keputusan untuk pembubaran ini, dan juga bagaimana untuk kita pastikan bahawa adakah wajar pilihan raya diadakan dalam tempoh 60 hari, dan apa bentuk peruntukan yang ada untuk mengelakkan daripada pilihan raya diadakan dalam tempoh 60 hari pembubaran DUN Melaka ini? Ya. Yang pertama, kita hendaklah menghormati keputusan KYT yang Tuan Peni Melaka. Beliau pastinya sudah menimbangkan banyak aspek sebelum melaksanakan budi bicara beliau. Jadi yang pertama, kita kena hormati keputusan KYT Melaka. Yang kedua, kalau kita nak bandingkan di Sarawak, di Sarawak kerana tempoh 5 tahun tu atau hayat Dewan Negeri berakhir, maka ketika itu barangkali melihat kepada herd immunity yang ada, percentage dan keadaan yang berlaku, dan kita lihat ada permintaan kerajaan di Sarawak kepada Seri Paduka Baginda Yang Tuan Agong untuk menyediakan daurat bagi maksud supaya pelarian tersebut dapat ditangguhkan. Dalam keadaan di Melaka ini, kita lihat bahawa TYT memperkenankan permintaan bagi pembubaran parlimen, pembubaran Dewan Undangan Negeri. Dan pada hari ini, sama ada kewajaran untuk ditangguhkan pilihan raya antara kaedahnya dengan mengisytiharkan daurat, kita kena lihat pula adakah daurat itu perlu. Dan untuk menimbangkan keperluan, kena lihat pertama dari sudut herd immunity. Bagaimana di Melaka? Adakah di Melaka sudah berlaku herd immunity, kan? Yang kedua, adakah boleh apa ni betul-betul membawa ancaman jika sekiranya pilihan raya itu dilaksanakan? Dan yang ketiga, dia juga bergantung pada kesediaan atau persiapan SPR dalam mengadakan SOP dan sebagainya. Saya rasa perkara ini kita tidak boleh membandingkan dengan Sarawak secara mutlak, secara bulat-bulat, kerana apa yang berlaku di Sarawak itu lebih awal. Dan kita lihat kalau tempoh 60 hari ini berlaku, bila dan tempoh apabila TYT memperkenankan atau bersetuju Dewan Undangan Negeri Dewan Undangan Negeri Melaka dibubarkan. Jadi kita ada tempoh 2 bulan lagi. Dan tempoh yang agak panjang, dan kalau kita lihat apa ni pemakluman yang diberikan, dalam akhir bulan Oktober kita boleh mencapai 90% pemvaksinan. Jadi aspek ini perlu diambil kira juga, kerana apabila kita difahamkan apabila berlaku pemvaksinan pada tahap 90% dari dulu lagi, pilihan raya boleh dilaksanakan. Dan ini kadang telah apa ni kata orang berlaku, di mana dalam tempoh 60 hari bermula daripada tarikh ia dibubarkan, perlu dilaksanakan pilihan raya negeri Melaka. Dan tempoh itu saya percaya kerajaan boleh meninjau dan kerajaan boleh menyebar nasihat kepada Seri Paduka Baginda Tuan Agong, jika sekiranya menghampiri tempoh 2 bulan tersebut, jika sekiranya pilihan raya diadakan, boleh mengundang bahaya daurat besar kepada Melaka yang melibatkan yang pertama keselamatan, kehidupan ekonomi atau keselamatan awam, maka Yang Tuan Agong mempunyai justifikasi. Tapi sekiranya perkara itu tidak berlaku, maka pilihan raya boleh diadakan dalam tempoh 60 hari. Dan ini merupakan satu proses, satu proses yang perlu dihormati, dan saya percaya banyak perkara yang boleh diselesaikan apabila pilihan raya dapat dilaksanakan dalam tempoh 60 hari itu. Baik. Terima kasih Profesor Madya Datuk Dr. Wan Ahmad Fauzi Wan Husin, pakar perlembagaan dari Universiti Malaysia Pahang.